akan guna, mungkin kita akan guna Microsoft Teams kot, tengok macam nanti. Since banyak yang limit, Google dah buat limitation untuk UMP, maksimum berapa je boleh. Okay, so today we will look at the unbalanced port. Okay, kita dah discuss. Okay, so just want to recap. So basically for this class PSA, we will consider two main. So we'll look at the load flow that we have learned, Gauss Seidel, and then interaction, and then fast decouple. Okay, for your test last time, everything is covered about the load flow. Right. So next we move to the second part of the content of the course of PSA. Basically, we will discuss more on fault. So fault analysis, normally we divide by two. The one that you have learned in EPS is balance fault that using circuit reduction. So in this class, we have discussed about how we want to use ZBus, right? So we have covered these things. So today we look at the unbalanced faults. Unbalanced faults. So before we move to the unbalanced fault, we need to know the fundamental concept. We call it asymmetrical components. So from here, basically, we can do the analysis of unbalanced faults. So today we look at the asymmetrical components. It is very simple. If you understand the fundamental, the concept of asymmetrical components, suppose any question that come, everything yang soalan datanglah, soalan macam mana pun you boleh buat. Suppose you can do that question. Okay, it will involve the circuit reduction as well as the concept of the symmetrical components. When we had learned about the symmetrical component, we look at this equivalent impedance diagram. That one we will cover back the balance fault, meaning that we can basically, apa yang you belajar dekat balance tu is just a surface. Bila you dah belajar symmetrical component, is very detailed. Supposed to be, kalau soalan balance pun you boleh buat daripada symmetrical components ni. Okay, so dalam hadis adat chapter 10, saya say. Can check lah. Okay, chapter 9 balance, chapter 10 unbalanced. Unbalanced ataupun unsymmetrical fault lah, sama. Balance ataupun symmetrical faults, ataupun unbalanced ataupun unsymmetrical fault. Tapi kita hari ini kita belajar pasal symmetrical components. Okay, ni saya ulang lah tadi. So basically we have three types of unbalanced. Basically four lah. Four yang keempat tu balance faults ataupun three phase faults. So basically kita ada single line to ground fault, line to line fault, and double line to ground fault. Okay. So when we have this fault, basically this is the severe ataupun yang biasa berlaku. When we have faults, this type of faults yang berlaku. Jarang-jarang berlaku three-phase fault ataupun balance fault. So bila kita ada unbalanced fault, it causes unbalanced circuit. Okay. So we cannot use the single line diagram to simplify the solution, such as that we have done in the three-phase fault. Okay. So that's why they come up with the symmetrical components method that is used to solve the unbalanced fault problem. Okay, symmetrical components allow unbalanced phase quantities such as current and voltage to be replaced by three separate balance. Basically, when we have unbalanced, sebenarnya kalau tak berlaku, kalau balance pun kita boleh, we can divide ataupun we can decompose ataupun kita boleh bahagikan kepada tiga symmetrical set of three phase components. Maknanya you can ada set A, set kita panggil positive sequence, negative sequence dengan zero sequence.
Okay, yang ni you kena ingat lah. Sebab yang ni biasa saya akan bagi dalam kuih dan juga dalam exam. Biasa you apply je. Okay, basically kita ada tiga set of components. Yang pertama kita panggil positive sequence components. Okay, so ni ialah dia punya ciri-ciri. Okay, the characteristic of positive sequence. So kita ada positive sequence, kita ada negative sequence, kita ada zero sequence. Positive sequence ni maknanya, okay, ni sebenarnya daripada line transmission line kita boleh compose, kita ada line ABC kan. Let's say dalam single line diagram kita just impedance diagram tu kita just assume that dia semuanya single phase kan. Tapi bila three phase dia akan berubah lah. So what happen is kita assume kita boleh compose in terms of three components ataupun three phases. Yang mana kalau voltage kita refer to VA, VB, VC. Ini bila berlaku fault dia akan jadi unbalanced. So this one kita punya VA, VB, VC unbalanced. Yang ni panjang, yang ni pendek dan dia punya sudut pun tak tak apa ni tak within 120 degrees right. So this one is your signal ataupun you punya original components ataupun voltage. Kalau kita measure voltage, voltage lah. Kalau kita measure current, current lah. So voltage kita, kita ada VA, VB, VC. This one for three phase. And then bila berlaku fault, kalau tak berlaku fault pun kita boleh compose kepada tiga lah. So kita boleh tukar ke dia kepada kita panggil VA1. And one ni represent for the positive sequence. Kalau 2 negatif, kalau 0 0 lah. So apa ciri-ciri dia? Ciri-ciri dia ialah daripada yang tak magnitude kita punya signal ni, kita boleh transform dia dalam bentuk positive sequence, iaitu VA ni sebagai reference, VA1 lah. And then dia displaced with 120 degrees. Okay, 120 degrees. So total 360 right. And then ni kena ingat lah, ni jangan confuse. Kalau so positive sequence you kena tengok you punya turutan tu. Turutan dia ialah A, B, C ikut jam. Kan? A, B, C. Tapi bila you measure, you kena measure arah lawan jam kan? Ingat tak? You belajar matematik dulu. Ini ialah positif 120, ini ialah negatif 120. Ingat tak? Ingat tak kelah? Konsep ni penting. Konsep ni penting sebab bila you tahu konsep ni senanglah untuk you faham. Okay? So ulang sekali lagi. Bila kita ada unbalanced signal, kita boleh compose kepada tiga components. Yang pertama positif, negatif dan zero. And then yang positif apa ciri-ciri dia? Ciri-ciri dia ialah magnitude dia equal. Katalah sini satu per unit. Semua satu per unit lah. Okay? Dan dia displace 120 degrees each other. And then dia ada same phase sequence, maknanya dia ikut lawan arah jam A, B, C sama dengan originalnya A, B, C. Okay, ini dalam bentuk phase diagram lah. Okay, ni positive sequence. Okay, kalau negatif sama juga, negative sequence dia punya magnitude sama, displaced by 120 pun sama. Beza dia ialah opposite. Dia lawan jam tu dia ikut jam tu jadi ACB lah. Ataupun dia ABC lawan jam. Okay, jangan confuse lah. ABC. And then biasanya kita denote dengan dua lah. Dua ni negative sequence. And untuk zero sequence, okay, zero sequence komponen dia ialah kita kata dia berada magnitude sama dan sudut antara mereka ni kosong lah. Dia pada arah yang sama.
So VA kosong, VB kosong, VC kosong ni pada arah yang sama. So dia semuanya pada arah yang sama. Lihatlah, faham tak? Saya tak dengar suara ni, saya takut you all tidur ke? Faham, sir. Okay, ya. Okay, itu ialah symmetrical components. Untuk kita further analysis kita punya symmetrical components ni, kita tengok kita panggil A constant lah. Yang mana A ni just a representation of numbers. So A ni kita bagi dia magnitude 1 per unit, angle 120 degree. Okay. And then for simplicity, kita just denote bila so because kita refer pada VA sebagai apa ni, kita punya reference kan. So VA kita pegang reference. So kita bagi tahu VA ni V1, V2 dan V0 lah. Okay, maknanya V0, V1, V2 ni dia ialah VA0, VA1, VA2. So daripada unbalanced signal ni VA, VB, VC ni, kita punya unbalanced signal ni lah. Ni, unbalanced VA, VB, VC, unbalanced signal. Dia juga kita boleh ungkapkan sama dengan this equation. Darat dengan zero, positif, negatif. Yang mana value dia ni 1, 1, 1, 1, 1. Dan kat sini ada A cos 2, A, A, A cos 2. Kalau A cos 2 maksud dia magnitude dia darab, magnitude dia cos 2 kan. So dapat 1 juga. Tapi dekat face dia darab 2 lah. So dapat 240. Ataupun dia ialah negatif 120. Sama kan kalau you buat 120, so 240 kat sini dia juga ialah negatif 120. Tak ada masalah. So A kuasa 2, A, A, A kuasa 2. So this is, we call it matrix A besar. Okay, dia kita namakan dia sebagai A besar. Dan ni dia punya notation lah ataupun phasor diagram. Kalau kita ada banyak lagi lah, so sampai A kuasa 3. Okay, so A 1 sudut 120, dia juga sama juga 1 sudut negatif 240, sama lah. A kuasa 2 kat sini dia ialah 240 ataupun dia negatif 120. Okay. A kuasa 3 akan dapat ni lah, A kuasa 3 kosong lah, dapat, dapat 360 darjah balik. Ni characteristics, simple characteristics lah. Dalam buku disadap, you boleh tengok dia secara nak putih macam ni belajar dekat sekolah menengah dulu. Okay, so sekarang ni apa yang kita boleh dapat? Kita ada positive sequence. Bila yang ini kita kembangkan, bila you kembangkan VA equals to V0 tambah V1 tambah V2 kan. Untuk VB, dia ialah V0 tambah A square V1 tambah A V2. Untuk VC dia ialah AV0 tambah V, AV1 tambah A square V2. So bila kembangkan lah. Okay. Yang ni kan VA, VA1, VA2, VA0. Yang mana kita boleh ungkapkan dia dengan A, V1, V2, V0. Kan. So yang untuk VB dia ialah VB1, VB2, VB0. So dia juga ialah sama juga dengannya, equivalent yang ni kita kembangkan. Sama juga konsep dia dengan BC. Okay. So ni ialah positif. Ni ialah negatif. Ni ialah zero. Okay. So semuanya you start buat dengan A dah cukup. You boleh guna this equation ataupun you kira A saja. Daripada A ni kita boleh construct directly kita punya phasor diagram dengan knowledge yang kita tahu karakteristik ni tadi. Maknanya tak perlu darab satu-satu lah. Tapi kalau you rajin, you darab satu-satu, you akan buang masa lah. Okay, so macam tadi saya kata kita panggil nama dia A besar. This one is A. So when we have normally we know our signal, unbalanced signal. So macam mana nak cari kita punya symmetrical components? Ialah kita inverse matrix lah. Okay, so yang ni A. So bila kita nak hilangkan A ni, kita kena darabkan dengan inverse matrix. Sebab A darab dengan A inverse matrix, dia akan dapat matrix identity kan. Okay, so
Yang ini jangan confuse, biasa student dia confuse sebab biasa buat M inverse, lepas tu bila soalan tu tukar dia, dia confuse. So bila you inverse, value dia sama, cuma kat sini tiga value ni sama. Yang bezakan dia ialah ada 1 per 3 dan kedudukan A ni lah. Tadi tengah-tengah ni ialah A square. So bila you inverse, you dapat A saja. Tapi dia tukar lah, dia tukar kedudukan. So you dapat VO, V1, V2, dia ialah 1/3 of this one, A inverse darab dengan VA, VB, VC. Konsep dia sama juga dengan current, sama lah dengan current. Kalau current, sama kita ada unbalanced current, A, B, C. So nak cari IA, IB, IC, ni ialah A darab dengan ni ialah zero components. Zero component positif, negatif. Nak cari dia kita inverse, dapat 1 per 3. Tadi A kat sini tengah-tengah, A square kat sini ialah A. So dari semua dia coding dia. So sama dengan current. Boleh? Boleh tak? Boleh. Okay, kalau boleh kita buat contoh. Okay, sekarang ni kita ada asymmetrical components of unbalance. Soalan dia cari symmetrical components for this signal. Okay, you ada IA, IB, IC. So yang ni 1.6, 2.5 degree, 1.0, 180 darjah, 0.9, 1.3 darjah. So you kena cari symmetrical components. Maknanya you kena cari I1, I2, I3, I0, I1, I2. Dia ialah 1 per 3 A inverse tadi kan, darab dengan you punya signal IA, IB, IC. Okay, so wah, boleh cuba. So IA kosong dia ialah kalau I matrix A inverse ni dia ialah apa? 1 1 1 1 1 A kan? A square, A square, A. So dia ialah 1 darab dengan IA tambah IB tambah IC bagi 3 saja. So dia IA, ni IA, ni IB tambah IC bagi 3. So dia dapat 0.45, 965 degree. IA1 ataupun I1 lah, dia ialah IA tambah dengan A kan. Ni A, A darab dengan IB. So that's why A darab dengan IB tambah dengan A square darab IC bahagi 3 kan, jangan lupa bagi 3. Dia dapat 0.94, 0.1. IA2 sama IA tambah A square darab dengan IB tambah A IC bagi 3, dapat this value. So dapat yang ini, you kena sketch. Kalau you sketch gini, maka kosong untuk sketch. You kena tunjuk you punya results. So apa yang perlu you buat ialah first kali you kena sketch dulu you punya signal yang unbalanced ni. So yang ni you kena perlukan knowledge dekat you belajar dekat apa ni, sekolah rendah dulu lah. Saya tak ingat sekolah rendah ke sekolah rendah. Okay, so kita ada IA, IB, IC kan. So kita punya signal, unbalanced signal kita, IA kita 1.6, 25. So kita start dengan this one is kosong kan. Line kosong, asalan. So 1.6, 25 degree. So 25 degree. Sebab dia suruh sketch lah. Jangan, kalau nak pakai apa ni, itu tak perlulah. Just sketch saja. 25 degree, so 1.6 sepanjang sikit lah. Ni ialah IA 1.6 magnitude. IB 1 180. Okay, 1 180 kat sini kan. So ni ialah IB 1 per unit, ni ialah IB 180 darjah. And IC 0.9 132 kan. Okay, so 132 kat sini ya. 0.9 IC sudut 132. So IA, IB, IC. So this is your signal, unbalanced signal. Okay.
And then untuk cari sketch you punya symmetrical components ni, you boleh buat satu-satu lah, sama ada you kira semua tadi. Kira lah yang mana saya tak gemar dalam tu, sebab kita just refer back our knowledge ataupun characteristic of the symmetrical component, kita boleh directly lukis daripada you calculate satu ni je. Okay, kita dah dapat AA kosong, AA satu, AA dua. So apa yang boleh kita buat? Kita tahu positive sequence. Yeah, okay, sebelum tu kita buat zero sequence dulu lah. Zero sequence 0.45 kan. Ni ABC set ataupun you punya unbalanced signal. So untuk zero sequence kita tahu konsep dia ialah magnitude dia sama, arah yang sama. So itu zero sequence. So 0.45, 9.6.5 lebih kurang lah. Kena sketch lebih kurang 9.6.5 lebih kurang kat sini lah. 9.6.5 degree, magnitude dia 0.45 sebab dia sketch kan. So ini ialah IA kosong. Untuk IB kosong, IB kosong pun sama sebab kita tahu dia punya konsep, angle dia sama, magnitude dia sama. So ini ialah IB kosong and then IC kosong. Okay, so ini untuk zero sequence. Leh, untuk positive sequence kita pakai yang ni, results ni. Kita tahu result dia 0.94, magnitude negatif 0.1. Cuba guna lain. Okay, negatif 0.1. So basically this is our asalan lah lebih kurang. So titik-titik senang. Negatif 0.1 dekat bawah kan, negatif ke bawah. Ingat lah, jangan confuse. Lebih kurang lah. Sebab ni ialah sketch. Ni ialah IA1, magnitude 0.94. Untuk cari IB, you boleh kira guna yang ni lah. Equation ni. Jadi you boleh pecah-pecahkan macam mana IA. Guna konsep yang tadi lah. Tapi saya tak gemar guna tu. Saya gemar directly you just sketch saja. Sebab value dia sama. Okay, IB 1 dia beza 90 degree dengan 120 degree kan. 120 degree. Sebenarnya dia 119.9 lah. So ini ialah IB 1 and then IC 1. So magnitude sama daripada konsep tadi ya, dia punya fundamental tadi. Magnitude sama 0.94, displaced by 120 degrees. So you sketch macam ni pun dah okay. And then IC. Okay, magnitude sama 0.94, displaced 120, dan dia punya notation dia IA 1, IB 1, IC 1. Ni ialah positive sequence. Untuk negative sequence, sama juga. Kita ada results untuk IA. So 0.6, 22 lebih kurang. 22 kat sini. Ni ialah IA 2. 0.6. So you boleh tambah ataupun 120 tolak 22. Lebih kurang something sini kan. Kurang. Yang mana ini ialah 120. Ini 120. Yang ini 120. Magnitude sama, semua 0.6. Ini pun 0.6. Tapi notation dia, inilah IA, ini ialah IC. Okay, jangan tukar. So ini ialah negative sequence. Okay, itu jawapan dia. Kalau you buat macam ni, ada notation IA, IB, IC, ada sudut, ada magnitude, everything, you akan dapat makan penuh lah. Compare dengan yang ni. Ini just sketch tak betul. Knowledge tu ada. Boleh tak lah?
Boleh tak? Senang ini. Boleh, sir. Okey. Kalau boleh. You ada berapa kuis? Ha? Tak apalah. Nanti saya bagi kuis lah. Hari Rabu. Hari Rabu saya bagi kuis. Ya. Kuis baru dua eh. Apa itu kuis tu? Haa, saya dua saya. Ni kuis jawab. Oh yang ini. Okey, kita akan buat kuis tiga lah nanti. Saja ada empat kuis kan? So kuis tiga simple je. So saya look, so look balik ni. Okey, so itu ialah kita punya solution bila kita ada unbalanced signal. Ni belum masuk fault lagi ya. Ni baru konsep. Unbalanced signal, kita nak cari symmetrical components. So sama juga soalan yang ini, kita nak cari kita dah ada symmetrical components, kita cari original unbalanced. Sama lah, so yang ini dia dah ada, dia darab A lah kan. Ni ialah V kosong, V satu, V dua. So V dia darab A lah. A darab these things. You kena dapat dia punya original unbalanced and then you sketch. Jawab lah. Cuba buat lah. Yang ini saya tak terima lah. Dia kena sketch macam saya tutup tadi. Saya cuba lah. Okay. Just revision. Dia punya sekolah menengah kot. Dia pakai protector tu untuk okay ni. So tak perlu untuk pakai protector. Just sketch. Okay. Konsep dia. Konsep tu penting sekali. Bila kita punya konsep. Zero sequence. Magnitude sama, arah yang sama. So maknanya antara mereka kosong lah. Okay. Positive sequence, magnitude sama, display 120, A, B, C ikut jam. Negative sequence, magnitude sama, display 120, A, C, B ataupun A, B, C lawan jam. Yeah. Itu konsep symmetrical components. Okay, yang ni tak boleh tengok kot. So saya rasa itu saja untuk hari ni. Ada soalan? Kelas? Ada soalan tak? Tak ada. Okey, tak ada. Kita stop kat sini. So video ni saya akan upload nanti. Sebab sekarang ni kena ni lah. Video kena pendek-pendek. Hopefully you all boleh faham. Cuba buat lah. Buat quiz. Akhirnya pun saya akan bagi quiz. Sebelum kita masuk kepada unbalanced force. Okay, itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Thank you very much. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir.